So dan Adilah pun cakap kat depan, dan apa yang dia buat adalah dia suruh budak-budak tu baca Al-Fatihah. So saya macam, apa benda lah dia buat ni. Saya pula yang rasa malu masa tu kan. Bagi Adilah benda tu biasa, bagi saya rasa malu. Hello, Assalamualaikum, saya Ahmad. Welcome back to my channel. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih diucapkan kepada anda semua yang masih setia bersama dengan saya. InsyaAllah saya akan sambung lagi cerita daripada buku Ustazah Basikal ni. Yang sebelum ni, saya dengan isteri lah, dengan Adilah, mulakan perjalanan kami. Dah episod yang ke-20. Baru nak mula bertolak ke Makkatul Mukarramah, insyaAllah. Kami mengharungi 14 buah negara yang mungkin saya tak tahulah. Ada orang kata dia macam episod anime kan. Tak tahu beratus-ratus episod. Wallahualam, kita tak tahu. Tapi insyaAllah saya akan cerita setiap detail, dan apa yang saya ceritakan ni semua adalah sangat penting. Tanpa lengahkan masa lagi, saya nak sambungkan cerita. So daripada Sungai Buloh kami ke Kuala Selangor. So daripada Kuala Selangor tu kami nak kena sampai ke Masjid Al-Abrar di Sabak Bernam tu sebenarnya waktu maghrib. Tapi waktu tu pun dah pukul 5 petang. Ada lagi 64 kilo lagi. So waktu tu ada seorang sahabat kami lah, yang sahabat Facebook. Saya pun tak pernah jumpa dia, saya pun tak kenal dia. Dan dia lalu sebelah kami dan dia berhenti. Dan dia kata, kami nak pergi mana hari ni? Saya cakap nak pergi ke Masjid Al-Abrar, tapi mungkin tak sampai kot sebab dah lewat ni. Dan dia kata dia boleh tolong. Dan dia bawa masa tu kereta Sagak Aerobag. Dia kata dia boleh tolong sebab atas kereta dia tu ada rack basikal. So dia kata letaklah basikal kat atas ni dan saya akan terus bawa pergi ke Masjid Al-Abrar. Dan waktu tu saya tengok Adilah dan saya tanya, macam mana yang kita nak teruskan kayuhan ke nak tompang ni? Maksudnya nak teruskan ego kita, ego sebab kami ingat nak kayuh sepanjang jalan kan. Tapi bila fikirkan kita perlu memenuhi hajat orang-orang kampung tu, so kami pun batalkan niat untuk nak terus kayuhan lah. So kami hitchhike. Kami hitchhike basikal kami dekat kereta Miska Marimun tu. Dia bawa sampai ke Masjid Al-Abrar. Masa tu ngam-ngam habis maghrib. Tinggal lagi rakaat yang terakhir maghrib tu, kami pun bergegas masuk dan terus solat lah. Dan selepas solat tu kami pun berjumpalah dengan orang kampung. Dan masa tu Amirul dengan Aiman pun sampai, sebab Amirul dia nak bagi kamera A6000 ni. Waktu tu saya bagi dia duit je, so dia belikan lah, sebab kami waktu tu pun tak ada lagi kamera. Dan waktu tu Amirul ajar macam mana cara nak gunakan kamera ni. Ni dia ajar kat saya dan saya nak kongsi tips ni lah, macam mana nak shooting to travel untuk kegunaan dokumentari. Okay, waktu tu dia ajar you shooting intro dulu, maksudnya wide shooting intro. Lepas tu kedua adalah zoom in part isi dia. Part isi dia kita zoom in semua. Dan outro tu kita zoom out balik. So bila dia sambung dia jadi cantik lah dalam dokumentari tu. Dan masa tu Amirul pun minta lah Adilah untuk nak, bukan mengajar lah, menyantuni lah anak-anak yang dekat masjid tu, which is budak-budak kampung yang Adilah kenal sebenarnya. Memang budak-budak kampung dan ada anak-anak buah dia jugalah. Dan masa tu dia pun minta budak-budak ni bacakan surah Al-Fatihah, dan dia pun betulkan. Dan Amirul shoot lah masa tu, dan Amirul tunjuk saya macam mana dia cara dia shoot yang betul. Dan saya pun belajar lah masa tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habis je daripada tu, dah habis rakam semua, kami bergambar, tangkap gambar dengan orang kampung Sabak Bernam lah dekat Masjid Al-Abrar tu. Last kali kami dibacakan doa oleh Imam Masjid, iaitu Imam Malik, merangkap pakcik kepada Adilah juga bacakan doa. Alhamdulillah kami bersalaman semua dan kami pun terus balik ke kampung lah, ke rumah mak abah yang terletak dalam 1 kilo daripada masjid. Dan masa tu hari Isnin, dan keesokan harinya hari Selasa. Hari Selasa mak tanya lah bila nak sambung kayu. Mak tanya dalam bahasa Jawa
tau. Biasalah dekat rumah ni bahasa utama dia adalah bahasa Jawa. Dan saya pun ada darah Jawa, tapi saya tak pandai nak cakap Jawa. Tapi saya cuba cakap Jawa. So bagi siapa yang orang Jawa yang rasa saya cakap tak betul tu, saya minta maaf banyak-banyak. Saya ada tulis dalam buku ni lah. Masa tu mak tanya bila nak sambung kayu. Belum baca dah gelap. Okay, mak tanya macam ni. Nak mula ngayuh, kareng kene kapan pula kui? Maksudnya bila pula nak mulakan kayuhan daripada sini. Dan masa tu hari Selasa dan kami cakap, dan Adila cakap lah nak kayuh hari Khamis. Maksudnya lagi 2 hari nak kayuh. Dan mak cakap, Apik lah kui. maksudnya elok lah tu. Mak keneng maning arep deleng barang-barangnya apa sing digawa, sandangane, panganane, Qur'ane aja tinggal. Maksudnya elok lah tu. Bolehlah mak nak tengok barang-barang yang dia bawa tu. Pakaiannya, makanannya, Al-Qurannya jangan ditinggal. Nasihat daripada mak lah. Mak kata mak nak spot check barang-barang Adilah. Apa yang Adilah bawa ni nak pergi Mekah ni. Sebenarnya tak check saya punya beg. Adilah dia bawa baju-baju muslimah. So dia nak kayuh pakai baju-baju muslimah lah, yang kebanyakannya cotton, panas kan. So mak pergi masuk bilik, mak hulurkan baju-baju kurung dekat Adilah masa tu lah kan. Dan mak kata, Kie, kelambine mak digawa. bawa baju mak ni, mak cakap. Kurungan baen, apik. Maksudnya pakai baju kurung ni elok. Arep meng masjid-masjid nganggo kelambi kurung kan maning sopan. Nak ke masjid-masjid pakailah baju kurung kan lagi sopan. Sebab Adilah dia bawa baju muslimah tu panas, lepas tu lambat kering kalau berpeluh kan, kalau basah. So mak kata pakai baju kurung ni nampak sopan. Kita kan orang Melayu macam tu lah. Okay? Dan semua t-shirt labu Adilah mak letak tepi, mak masukkan baju kurung mak lah. Dan mak cakap, Prok-prok kandel kaya kie ngak payah basuh Anggir kelambi kurung kie kepanek dibasuhi gelisan garing. dah macam pantun pula aku baca ni. Mak kata apa, t-shirt tebal macam ni kan susah nanti nak basuh. Kalau baju kurung ni nanti senang, cepat kering bila dia basuh. Macam tu. Kie, pilih sing anyes-anyes kaine, ora panas nang kulit. Maksudnya pilih baju-baju mak yang sejuk-sejuk kainnya, tak panas dekat kulit. Itulah. Tak tahulah bunyi dia betul ke tak, tapi macam tu lah lebih kurang bunyi Jawa versi saya lah. memang teruk lah bunyi dia. Lepas tu Adilah pun kata okey lah, nasihat mak, so kita kena pakai lah. Sebab kita tak tahu bila kita akan dengar lagi nasihat daripada mak ni. Dan Adilah pakai. Dan Adilah pun ambil baju kurung tu. Dan itulah kenapa kalau you all tengok daripada Malaysia sampai ke Mekah, Adilah pakai baju kurung kayu. Dan memang terbukti pakai baju kurung tu dia cepat kering. Dia sejuk dan dia cepat kering. Okey, dan alhamdulillah. Dan mak cakap, okey ni ayat mak yang terakhir lah. Mak cakap, Mengendi-ngendi nang tempat wong niatna arek ngubungna silaturahim kerana Allah Taala. Maksudnya nak ke mana-mana tu, ke tempat orang nanti, niatkan supaya dapat hubungkan silaturahim kerana Allah Taala. Maksudnya pesanan mak adalah silaturahim. Sebab mak ni orang yang extrovert, yang suka bersilaturahim dengan orang. So dia sampaikan pesanan tu sebab dengan silaturahim ni Allah akan bagi rezeki melalui manusia. Okay? So itu pesanan mak lah. Dan abah masa tu tengok senyap kan. Abah mungkin banyak perkara yang bermain dekat fikiran abah kan. Sebab nak lepaskan anak perempuan dia yang dah lama dibesarkan. Dan waktu tu saya fikir, saya pun rasa macam kata saya pun risau lah kan. Sebab duit tak banyak masa tu. Ada 1,900 dalam bank nak bawa anak perempuan orang ni nak pergi ke Mekah ni. Dan waktu tu saya fikir apa tahu? Saya fikir bila habis je duit ni, kalau tak sampai Mekah tu, balik rumah carilah kerja baru. So memang tak ada rezeki lah nak teruskan kayuhan. Dan keesokan harinya hari Khamis. Pada hari Khamis kami pun teruskan kayuhan lah. Kami nak sambung kayuhan dan kami bersalaman dan berpeluk-pelukan pada mak abah. Adilah masa tu memang menangis betul-betul dan saya biarkan je Adilah menangis. Dan bila dah settle semua tu, kami pun teruskan kayuhan kami menuju ke Thailand. Dan masa tu kami berhenti di Masjid Taqiyuddin di Teluk Intan. Dan waktu tu kami nak solat Zuhur dengan solat Asar. Dan masa tu kami pun solat. Dan selepas solat waktu tu dekat sebelah tu ada madrasah tau. Ada madrasah yang budak-budak tengah berhimpun sesi, mungkin sesi petang. Dan waktu tu tiba-tiba Adilah dia dapat satu idea. Dia kata, bang, kita singgah jap madrasah tu, ayang nak bagi gula-gula lah kat budak tu. Pun saya pun macam,
apa hal tiba-tiba nak bagi, dia tengah perhimpunan tu, janganlah kacau kan. Sekejap je nak minta budak-budak tu doakan kita lah untuk selamat perjalanan kita. Dan waktu tu saya cakap tak apalah, boleh. Saya sebab kalau benda-benda yang baik ni saya rasa berdosa pula kalau saya halang kan. Takut kena sambal peti ni. So Adilah pun pergi. Dia pergi jumpa ustaz tu yang tengah cakap kat perhimpunan tu, dan dia kata kat ustaz tu, boleh tak dia nak sampaikan sepatah dua kata dekat perhimpunan. Saya pun cakap, itu perhimpunan orang tu suka tingkau je. Nak kacau orang punya perhimpunan. Sebab saya adalah orang yang introvert. So benda tu saya tak pernah buat seumur hidup saya, dan saya takkan buat lah sebenarnya benda-benda macam tu. Sebab saya rasa segan lah, sebab saya tak biasa cakap depan orang yang orang tu tak kenal saya. Sangat kekok lah bagi saya. Tapi bagi Adilah benda tu biasa. Dan ustaz tu pun cakap, okey boleh. So dan Adilah pun cakap kat depan, dan apa yang dia buat adalah dia suruh budak-budak tu baca Al-Fatihah. So saya macam, apa benda lah dia buat ni. Saya pula yang rasa malu masa tu kan. Bagi Adilah benda tu biasa. Bagi saya rasa malu. Malu sebab apa pun tak tahu. Dan masa tu Adilah suruh budak-budak ni baca Al-Fatihah, dan dia betulkan balik budak-budak tu punya Al-Fatihah kan. Saya rasa kalau saya duduk kat tempat budak-budak tu, saya rasa siapalah ustazah ni kan. Tiba-tiba ambush orang punya perhimpunan, suruh baca Al-Fatihah, dan dia betulkan. Dan waktu tu bila dah habis Al-Fatihah, dan Adilah pun cakap kat budak-budak tu, minta budak-budak tu tolong doakan kami supaya selamat perjalanan kami ke Mekah. Dan budak-budak tu dia pun tak tahu kan Mekah tu, ada yang tahu Mekah tu kat mana, tapi sejauh mana Mekah tu dia orang tak tahu. Dan budak-budak kalau doa, insya-Allah mustajab terus sampai, sebab dia orang ni tak banyak dosa. Dan masa tu selepas habis perhimpunan tu, Adilah suruh budak-budak ni beratur lah. Yang lelaki beratur dekat saya, yang perempuan beratur dekat dia, untuk kami nak bagi gula-gula sebagai sagu hati lah. Thank you. Dan budak-budak ni excited beratur semua, dan kami pun bagi gula-gula. Dan saya tengok Adilah bagi gula-gula, cara dia sangat unik lah. Saya bagi salam, belah je budak tu kan. Cara Adilah adalah bila dia bersalaman tu, dia akan usap kepala budak tu, dan dia akan doakan Allahumma faqihu fiddin wa alimna ta'wil. Tu adalah doa yang Nabi doakan kepada anak-anak muda, budak-budak, yang kalau Nabi jumpa, Nabi akan usap kepala dan Nabi akan doakan. Adilah buat benda yang sama, dan dia ajar pada saya, dan saya pun buat benda yang sama. Setiap kali saya jumpa budak-budak, salam, dan saya akan usap kepala dia dan doakan Allahumma faqihu fiddin wa alimna ta'wil. So maksudnya adalah, ya Allah, berikanlah kefahaman kepadanya dalam urusan agama, dan ajarkannya takwil, iaitu tafsir Al-Quran lah. So kita nak budak-budak ni yang kita doakan ni, dia besar, dia jadi ulama yang hebat lah, ulama besar. So macam itulah tips yang Adilah bagi pada saya, dan alhamdulillah sangat bagus sebenarnya doa tu. Okay, so bila dah habis tu, dah bagi gula semua, budak-budak semua dah masuk kelas, kami pun sambung kayuhan kami. Dan insyaAllah saya akan cerita di episod yang akan datang. Sebenarnya banyak lagi cerita yang even kat dalam Malaysia pun banyak cerita. Sebab kami kayuh sebenarnya sampai ke Thailand tu, sebenarnya kurang daripada seminggu dah cukup dah. Dalam 6 hari pun dah cukup dah sampai ke border tu. Tapi kami makan masa selama sebulan untuk nak sampai ke border tu. Nanti insyaAllah saya akan cerita lagi di episod yang akan datang. Okey, sehingga kita berjumpa lagi. Saya Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.